Panji. Gimana bos? Dia sore apa tadi noh? Itu kali ini. Kalau dia marah tahan tau nih. Sorry. Bye, bye, bye. Anak dia malu. Besok aku tetap hati. Eko ada hati. Eh, nam bagi gak enak ni. Eh, omaran ni pak. Pau. Katakan lah. Ayah kebalakan lah. Bo marah nol ba? Etman kalpana kere, ini sepuluh ekor gin bo ko kalau marah ni kira. Kalau berawal ni, ha? Buka tekian. Pimino deh. Dah tahu sama pimino deh.